Roni Liu, seorang bekas pemimpin DAP berkata rasa tidak puas hati disuarakan bekas ahli parlimen Bangi, Ong Kian Ming, terhadap parti itu sesuatu yang sah dan wajar. Beliau menyifatkan sebagai tidak wajar apabila isu dibangkitkan mengenai peruntukan berjumlah RM5.6 juta ringgit untuk kerja-kerja naik taraf Jalan Persekutuan di Bagan, iaitu kawasan Parlimen Pengerusi DAP Lim Guan Eng. Liu turut bersetuju dengan pendapat Ong bahawa DAP telah tersasar daripada prinsipnya melihat pada tindakan parti itu berdiam diri mengenai isu tertentu melibatkan hak asasi manusia, bangsa, agama dan kepentingan awam secara umum. Ahli sains politik Wong Chin Huat dari Sunway University memberi amaran bahawa kemelut berhubung peruntukan itu mampu mengakibatkan DAP kehilangan penyokong setianya kerana ini bertentangan dengan imej parti itu sebagai pejuang demokrasi dan keadilan. Wong berkata isu lebih besar dihadapi DAP adalah ini mungkin dilihat sebagai satu lagi serangan terhadap kerajaan negeri pimpinan Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yeow. Haili Izzati, Berita Fantik.